Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi syrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. 'Alallahi tawakkalna, rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumiz zalimin wa najjina bi rahmatika minal qawmil kafirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. الحمد لله ما سفرت آلاء Al-An'am. Alhamdulillah. Kita dulu Allah Ta'ala cerita, Allahu Rabbuna wa Rabbu kulli syai'in. Allah Tuhan kita, Allah jucara kita, Allah bela kita dan bela semua kala. Alhamdulillah. Padahal Allah wi qira'a kita supaya kita boleh baca, boleh fahala pahal, boleh fahala amma, boleh fahala patu sapa sama ada yang kita sapa jin baik, manusia baik. Walaupun jin tu beramal Islam, ada jin Islam yang kita dengar lepas mari dah minggu lepas, kata jin tu setara mana pun dia beramal pesan Islam, kata jin mengikut ni abah di hadis tu, kata jin tak boleh masuk syurga sekadar habis dosa je. Yang tetap syurga Allah sungguh sampai ke bila-bila adalah manusia beragama Islam yang mukmin. Oleh itu malam ni, wa anzir bihi bil Quran. Oh, tak ada dah. Dan hendaklah kamu hei Muhammad,
anzar bihadzal Qur'an ya Muhammad wa ya berita ngeri. Ya dua. Nah, kejap sabsa nabinya. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin. Nabi mari kejap tidak ada. Sama ada Nabi dan mana-mana Rasul Allah Ta'ala hatam hari ke dunia. Kejap sahnya adalah mubashirin. Raya berita gembira sedaknya syurga. Nikmat syurga. Tua tak tua. Pakai tak buruk. Senang. Senantiasa menikmati sampai ke tak habis-habis. Siapa tu? Orang beriman. Innal ladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatu. Ya dah kita beriman dah. Orang-orang sesungguhnya beriman, beramal soleh baginya syurga. Oh. Sebab tu Nabi masih ada, dia pernah royak ke sahabat dia. Tu ya tu ahli syurga tu. Cuba memperhati hidup dia. Ha, kau ni gede tengok si hari lah mana, malah hari Nabi tu, malah hari orang tu lah mana, orang ahli syurga tu. Bukan semua ahli syurga lah. Nah, setengah-setengah ahli syurga tu Allah Ta'ala kata Nabi kata tu syurga, ahli syurga tu, nama tu ahli syurga tu. Cuba perhati tengok. Amalia ba'ana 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 si harinya, malah harinya. Balah tu juga ahli neraka Nabi tanya orang tu, neraka tu. Cuba tengok perangai lah mana. Subhanallah, Nabi juga sallallahu alaihi wasallam tak ada sikit barang nak jadi sulit. Amalan-amalan yang boleh siapa ke syurga Allah selamat daripada seksa kubur dan seksa dengan kau. Alhamdulillah. Lalu tu Allah yang kata wa anzir hi Muhammad alladzina hum min khasyyati rabbihim mushfiqun. Dua ya witang ribullah hi Muhammad pakai Allah Quran. Lalu mujur Quran itu hari ini Quran itu Allah je. Tak ada kelabu-kelabu. Royak kepada orang yang mereka takut kepada Tuhannya. Takut susah. Alladzina khasyawna rabbahum yakhafuna su'al hisab. Dan mereka pula takut kepada Tuhan mereka. Bimek. Takut seks, takut jahat-jahatnya hitungan. Nah, masuk tempat hitung enggak? Jahat, berat, cuma teruk ni juga. Alladzina yakhafuna ayyuhsyaru ila rabbihim. Orang-orang yang mereka takut bahawa mereka akan dihipung mereka itu daripada Tuhannya pada masa yaumul qiyamah. Laisa lahum ayyauma izin. Tidak ada bagi mereka pada hari itu min dunihi waliyun. Selain dari Allah penolong. Tak ada pengawal, tak ada siapa kawal tak ada. Wala syafi'un. Tak ada orang nak syafa'at. La qariba lahum wa la syafi'un fihim min azabihi in aradahu bihim. Sekalipun lah ni ada sarapi boleh tolong tetapi di sana tak ada syafa'at dari penolong azab Allah. Setara mana pun mereka nak minta tolong Allah. Itulah kita kena di sampai situ esok. Lepas tu kerja Qur'an hak Nabi ngajar Nabi sibah marinya bolehnya la'allahum yattaqun. Mudah-mudahan atau tetap mereka menjadi orang bertakwa pada Allah. Anzar hadzal yaum, berilah menakut daripada ini hari. Alladzi la hakima fihi illallah. Tak ada untuk hakim hak betul semua, betul hak hakim
panjang kata panjang, dosa kata dosa, fana kata fana. Illallahu azza wa jal. Allah tu kita. Oleh itu fayakmalu fi hadhihi dar amanan. Beramalah kita weh pada ini hari dunia kita dah lagi ni. Alhamdulillah kita bakal kena. Kita kena hari besar-besar, utama hari besar-besar. Hari lebih-lebih. Sepah hari kemarin, hari apa? Hari Tasu'a Asyura. Ah, kita perlu buh jambi, buh ti dah. Nah, 10 awal bulan Muharram. 10 hari awal bulan Muharram. Kita gomo situ hari lebih. 10 situ. Pahala pada 10 bulan Muharram ni 10 awal juga bulan Zulhijjah, bulan Haji. 10 bulan Muharram. Ya ada bulan tas, hari Tasu'a, hari Nabi. Walaupun Nabi tu. Nah, bukan hadis fa'li, bukan Nabi buat hari 9. Cumanya Nabi kata kalau hidup lagi, ada umur tak ada pen, nak puasa hari 10, capa dengan 9. Supaya puasanya lah ya orang. Nah, orang-orang agama dulu. Yahudi baik, Kristian baik, fok musyrikin baik, puasa berlaku hari Asyura. Lepas tu Nabi nak ubah tak serupa oleh hari. Itu kita gomor dah. Lepas tu belum hari kita gomor pula masa Allah awal 10 juga 10 hari awal mula Zulhijjah. Ya 3 kali 10 hari dalam setahun. Hak lebih besar. Kita pun benda-benda pesing. Nah, hari pesen istimewa, hari pisik-pisik kita gak. Gomong-gomong kita habis. Nah, gomong kita habis. 10 awal mulai Muharram kita gomong. Ada Tasu'a Asyura puasa. Nah, kalau 10 awal mulai Zulhijjah ada hari Arafah. Ya munah hari raya, hari semula hari gerbah. Ya ma'udhiyah. Kita gerbah. 10 situ. 10 pula asal lagi masya-Allah. 10 mulai Ramadan, akhir 10 akhir Ramadan. Kerana di sana adanya nah Lailatul Qadri khairum min alf syahrin. Itulah itu umur-umur kita. Dia kata fayakmalu fi hadhihi dari beramal awi kita pada ini dunia. Amalan sebagai amalan yungjihimullahu bihi yaumal qiyamah min azabihi. Masya Allah. Selapaya amalan itu dapat menyelamatkan. Ngesabak amalan Allah Ta'ala menyelamatkan dengannya, dengan amalan kita buat yaumal qiyamah esok. Selamat min azabihi, dari azabnya, azab Allah. Ikhlas malak amalan kita, mutaba'ah Nabi malak ikut Nabi malak. Kata istilah lain sunnah Nabi. Apa sunnah? Ialah pelaksanaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap Al-Quran suci. Itu sunnah. Pelaksanaan Nabi, kapatibat hak Nabi, ikut qira'e hak Quran nak Tuhan nak. Jalan Nabi dalam hidup dia 23 tahun. Semua hidup. Jadi sunnah. Maka kita tu pelaksanaan Nabi tu. Orang jemaah sekali tu pelaksanaan nak tiru Nabi. Sama. Radiyallahu anhum jami'ah. Nah, lepas tu kita kalau turut mari. Salam usal. InsyaAllah kita kata. Belajar wik mana wik kena.
kita amal. Kita amal. InsyaAllah amal itu boleh yunjihimullahu bihi yaumal qiyamah min azabihi. Bukan setakat selamat dari azab Allah kiamat saja weh. Wa yudha'afu lahum bihi. Allah Ta'ala ganduk lah dah. Haa, tadi Allah Ta'ala ganduk puasa tak puasa Asyura. Allah Ta'ala apa dosa setahun pergi puasa hari Arafah sehari dua tahun. Oh, lepas tu boleh Al-Qadat Lailatul Al-Qadr khair min alfi syahrin lah. Dah seibu boleh lebih. Nak cari apa lagi peluatlah tak lawi kita dan naknya kita pahal agama Allah. Nak pahal mana kena? Innama yasjadibu alladhina yasma'un. Paling-paling kurang. Nah, sesungguhnya hanya sanya orang menyauti seruanmu hai Muhammad perintah ajaran Allah ialah allazina yasma'un. Orang with telinga dengar. Allah telinga dengar. With telinga, with telinga dengar. Tak apa, telinga tak apa. Hak nombor tiga dah kalau kira. Kita biasa dengan hadis kun adiman. Jadilah kamu hei umat manusia jadi orang lain. So ngaji lain. Tak ada orang au muta'alliman. Biasa bibit buk surat kita buka ngaji. Tak ada lagi nak jadi orang lain. Tak ada lagi nak ngaji biasa itu au mustami'an bawa telinga. Telinga-dengar serta hati nak lah. Kalau hati nak, hati tak nak, ia tak jadi. Allah tak ui. Nak dulu. Baru dengar, cari dengar. Boleh? Allah innama yastajibul ladhina yasma'un. Nak? Gi dengar. Gi dengar, cari dengar. Nah, cari dengar tak nak? Tak ada. Dengar, tak ada nak. Dengar, tak ada turut Dengar saja. Sahabat tu hujungnya. Lepada innama yastajibu lallazi, innama yastajibu lallazina yasma'un. Ya wak min. Min tidur. Sebuti situ. Wal mauta yab'asuhumullahu. Summa ilaihi yarji'un. Orang-orang mati. Orang mati. Orang mati. Ya. Wal mauta orang mati sini. Dia kata. Bidhalikal kufar. Orang tolak Quran. Kata siya Quran. Kufar adalah Quran. Liannahum kerana sesungguhnya al-kufar. Orang tolak Quran itu. Mautal qulub. Mati hati. Allah na'uzubillah. Nah, syabbahumullah bi amwatil ajsad. Allah Ta'ala tashbihkan dengan mati podi. Nah, supaya mati podi. Hati ini supaya mati podi. Nah, mati hati ini supaya mati podi. Nah, supaya podi ini nak muat hati, nak buh. Nak buh agama. Nah, hati body kita sehat. Body kita sehat molek nak muat hati, hati nak muat Quran. Nah, nak mam untuk sedak segar. Masya-Allah. Al-Kufar yang kata fal taqal al-akhnas bi Abi Jahlin faqalla bihi. Satu cerita. Akhnah ni lagi jumpa satu kali, pergi cari tempat sulit-sulit jumpa dengan Abu Jahal. Nah, Abu Jahal. Abu Jahal nama Abu Al-Hakam. Nama Al-Hakam dia. Bapak bijak. Tiba-tiba Al-Akhnah pergi cari tempat sulit-sulit. Ajak Abu Jahal mari nak kacik sikit weh.
Dia kata faqala ya abal hakam, wahai bapa al-hakam, iaitu Abu Jahal lah. Ukhbirni am Muhammadin, cuba muayah semua eh. Tetap Muhammad duk ayak Quran, duk mengajar Quran tu lah, mana Muhammad ni? Asadiqun huwa am kazibun, adakah Muhammad seorang bahau yang duk kajian tu kesungguh? Aku tanya murid Abu Jahal saya, dia kata fa innahu laysa hahuna min quraishin ghairi wa ghairika yasma'u kalamuna. Dia kata aku tanya mung ni pasal sini ni tak ada seorang hamba buat Quraisy siapa-siapa pun selain pada aku dengan mung je nak dengar sebab kita dua orang ni baik anu pendapatmu tentang Muhammad ada ayat agama Allah menetap agama tua dari semua beralur tu baik anu Muhammad ni asadiqun pesin benar ke huwa au kazibun, pesin bohong Muhammad ni. Jawab betul-betul cara hati mulak suruh Abu Jahal pun muka dua orang. Faqala Abu Jahlin, dia kata waihaka wallahi, sumpah dia, inna Muhammadan lasadiqun, Muhammad ni Allah benar suruh, tak nak bahau sikit buk, tak pernah. Tu tengok tu bit of fitrah kebersihan jiwa hak Abu Jahal hak sungguh. Nak ayat benar sungguh Muhammad jok di mana-mana lagi dah jujur dia. La sadiqun. Nah, itu Abu Jahal. Dan kita kena kata kafir Abu Jahal ni kafir besi Yahudi, kafir besi mentek Islam teruk pula pula gete. Dia tak serupa kafir Abu Talib. Abu Talib kafir juga buat nakal Nabi, tapi kafir besi, kafir besi bulat-bulat meletak perik sedap ya. Kafir buat gitu-gitu ya. Kafir boleh sign. Kafir boleh makan daging gerbang besi kafir Abu Lahab. Kafir zimmi. Kafir tak ngarap. Belana kafir tak ngarap dah. Bek-bek dia tak apa dah. Tu kafir Abu Talib. Kau pesi Abu Jahal ni tu. Kau duk makan di Palestine ni ada. Palestine ni. Filastine ni kalau kita doa. Tak ingin kita doa lepas-lepas. Rokok sujud akhir tu. Bangun. Dia apa ni. Dalam aktidah lepas ada. Rokok tayak. Rokok akhir tu. Duk doa kepada Filastine dan sebagainya. Orang. Kafir ganas. Iaitu kafir Abu Jahlin. Allah. Habis itulah kita jelas molek kata kita berhak. Fayakmalu fi hadhihi dar. Kita masih ada di ad-dar, masih ada lagi dunia. Beramallah kita. Amalan sebagai amal gunalah masalah. Kita tengok hak tadilah masuk syurga. Amalah mana? Hak Nabi wei tak kata syurga depa wei mana? Tak ada dah kena tambah dah mengaji syurat atau hak Nabi lah ana hak sahabat tak ada dah kena tambah. Masuk syurga sudah nah tu yang kitanya. Hasrat kita nak masuk syurga. Walaupun tak tambah tak ada apa nama tak hak, apa ni amalan tambah tak ada tak tambah. Tak sudah tambah. Banyak kita sakut dengan amalan kita. Biasanya hadis-hadis. Hadis mungkar. Ada hadis da'ih jiddan. Kita tak amal. Buat saru. Kadang-kadang bawa pamati. Alhamdulillah. Kita pakai ngaji. Hadis mungkar. Buka. Bunuh pagi subuh. Itu kita naknya. Faya'maluna fi hadhihi dar amalan yunajjihimullah. Siapa selamat kita? Allah. Sebab apa boleh selamat? Bihi bi amalan. Bihi bi amalin. Dengan sahabat Allah.
Nah, bukan ada pokok. Nah, sepatu ngudu yang luruh dah. Nah, amma. Nah, amma. Amma. Sahabat tu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, an Aliin ibni Abi Talhah. An ibni Abbasin qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu kan selalunya Nabi itu yahrusu ayyuk minna jami'in nas. Nabi selalunya hasrat hati Nabi besar setara mana bahawa yang nak acu boleh semua manusia berimeh berlaku. Dah berimeh wajata ba'uhu alal huda, boleh mari ikut orang tu atas pertunjuk Allah. Anak situ Nabi ni Allah ya rusu habis gai. Nah, habis gai lobo Nabi aja boleh semua manusia beriman boleh ikut dia di masa dia ayub dia, kalau ayub Musa ikut Musa lah. Mau yuk Isa tu, Isa adalah hak Nabi kita jelas molek. Kana sallallahu alaihi wasallam yahrusu lob sangat lobo. Sangat lobo nak wi semua orang beriman belako. Jadi semua orang beriman. Jadi semua boleh ikut dia. Dia jadi contoh semua dalam hidup. Bukan sembahyang so. Ikut. Baik doa, baik wiri, baik tidur, baik apa. Kalau nak tidur sedap lagi, pasti tidur dengan air semaya, tidur dengan melekat sepacara. Melekat dengan tidur kita. Tidur cari buru-buru lah, tiba tidur. Pasti Nabi lah, melekat tidur sekali kita. Cerita tak hari lah, ada cerita dan melekat tu. Dan bahasa kita tak ada padukan melekat. Kelomok lah, dia panggil. Ada sangat cerita semua. Dan kadang-kadang bagi mudah-mudah tu tangga tak baca bismillah tawakkal ala Allah la hawla wala quwwata illa billah saja. Saja gua mau disetel kak. Tapi tepat kalau baca bismillah tawakkal tu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah setel saja. Kising. Kinyi tak lewat apa. Nah, supaya juga masak saja. Bismillah wassalamu ala Rasulillah Allahumma tahli abwa barahmati Allahumma inni a'udzubika apa ni doa apa dah doa syaitan kinyi tu a'udzubillahi azim a'udzubillahil azim wa bi wajhil karim wa bi sultanil qadim minasyaitanir rajim. Termasuk sajid selamat sajalah. Saja buku pun Allah Ta'ala jaga. Nah, usima minni tak jaga sama daripada syaitan. Alah tu ya. Nah, baru sedar. Oleh itu kita marilah kita beramal buti malak fayah malu fiyah zihidar. Kita masih lagi tak mati, masih ada umur. Nah, setakat mari kita lagi, mari kita fayah malu nak, mari kita beramal fi hadhihi ad-dar amanan yunajjihimullahu bihi yawmal qiyamah patu wa yudha'afu lahum bihi al-jazil. Bata Allah akan ganda bagi kita banyak kemuliaan min sawabihi kelebihan daripada pahala kita. Itulah wa anzir bihi alladhina khafuna ayyuhsharu ila rabbihim laisa lahum min dunihi waliyun wala syafi'un la'allahum yattaqun. Allahumma atina taqwaha ya Allah, jadikan kami semua dan orang-orang takut padamu ya Allah, beri sifat takut pada kami Allah, pada kami semua ya Allah. La'allahum yattaqun, mudah-mudahan kita semua jadi orang-orang bertakwa. Itulah ada ni
Sikit dia kata sini innama yastajibul ladzina yasma'un, orang-orang hanya sanya orang terima ajaran Nabi. Kata innama yastajibu lidu'aika ya Muhammad, sesungguhnya orang terima seruan ajaranmu, seruanmu bawa ajaran Allah pergi ke syurga Allah. Eh Muhammad, ialah may yasmi'ul kalam wa yufhimuhu, orang dengar kalam kalam Allah dan dia faham. Allah kita boleh faham, minta Allah faham. Allahumma faqihhu fid-din, Allahumma faqihna fid-din, insyaallah Allah faham kita agama Allah. Nah insyaallah itulah malam ini, wallahu taala alam. Subhanakallahumma biar lagi pukul. Alhamdulillah insyaAllah ta'ala amal ini sekadar dulu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.